kan di situ lagi bahasa di situ yang sama script juga bang. So weird. Ayo nak. Kak Jun, sir. Kato. Unboxing. Gua apa sih lo? Kan masih kenal kan kau tungting kau ini di pulun juga kau tungting pergi deh. Masalah. Inspiron. Terus update ya. Terus pandang deh. Elah, esau. Ini scratch dan. Ini sudah dana. Dek, yang kita selagi nipis. Ah, 7. Kalau kita selagi nipis, mahal lah. Mungkin dia higher dengan specs. Masih kamera berpuhal naman siya namki sagawin ba yung laptop wabay namki no kanina yung namki yun nabi na yung light na yung kwad puhay mukha mag MacBook Isu pindah kayo, isu din. Pabaho ka niya. Ayan, kuha niya.